Okay bang, apa harapan malam ni nak bertemu dengan Selangor FC bang? Oh, harapan of course lah nak menang. Tapi menang tu agak susah kot malam ni dengan pelbagai isu yang kita ada. Tapi kita tetap positif nak menang. Kita nampak walaupun sekarang tengah ada kemelut, abang dan geng ni tetap ada, tetap hadir. Apa harapan abang sebenarnya untuk pasukan? Sebenarnya kita dah berjanji, macam mana sekalipun tetap bersama Kelantan walaupun ada masalah. Cuma kita tak nak player ataupun management yang khianati kami. Kita nak bermain habis-habisan. Tak kira ada masalah macam mana sekalipun, jangan terjemahkan dalam permainan. Kita nak menang. At least positif, positif punya result. Seri ke, kalah tak apa. Yang penting gameplay yang cantik. Ada tak abang berharap kemelut ni cepat selesai supaya player pun boleh fokus? Saya rasa semua penyokong Kelantan pun nak kemelut ni habis dengan cepat lah. Sebab kita dah 10 tahun benda ni, benda yang sama ulang-ulang. Tapi kita nak benda ni habis dengan cepat dan tim kembali kepada normal balik. Okay, harapan saya kepada pasukan TRW Kelantan FC, berikan persembahan terbaik. Kita tahu pasukan Selangor adalah pasukan yang kuat, one of the best team dalam Liga Malaysia sekarang ni. Just give a best performance dan insyaAllah tiga mata dalam tangan. Sekarang memang tengah panas, orang cakap macam-macam tentang tim Kelantan FC. Jadi Mi sebagai fan tegar Kelantan, apa yang Mi rasa dan apa yang Mi harapkan untuk pasukan Kelantan? Apa yang saya boleh katakan, apa saja drama yang berlaku dalam pengurusan dan sebagainya, pemain-pemain Kelantan, staff coach, lupakan saja. Hari ini hari perlawanan, berikan yang terbaik 100% in the match. Dan kepada penyokong-penyokong Kelantan, tugas kita, tugas kita sebagai penyokong, teruskan menyokong daripada awal hingga akhir musim ini dan memberikan sokongan yang penuh padu kepada pasukan TRW Kelantan FC demi lencana di dada untuk TRW Kelantan FC. Adakah Mi harapkan kemelut yang berlaku ni akan segera selesai supaya boleh fokus kepada permainan? Semestinya saya nak kemelut ni ditamatkan dengan cara baik oleh kedua-dua pihak dan pasukan Kelantan boleh meneruskan perlawanan liga, meneruskan saingan Liga Malaysia dengan lebih baik lagi lah, insyaAllah. Dan berita terbaru, head coach baru Frank Bernard, apa harapan Mi untuk coach baru? Saya ada berjumpa dengan dia kat stadium Tukar Drama Paroi baru-baru ni. Saya bagi tahu dia apa saja kelemahan yang ada pasukan Kelantan, sila perbaiki, dan apa saja kekuatan yang ada pada pasukan Kelantan, sila perkuatkan lagi. Jadi saya mengharapkan kepada coach Frank, all the best and we support you from behind. InsyaAllah lah, ada main ni, comel malam ni ada. Nak kata kalah tu tahu tak mikir dalam kepala lah. Penting penyokong tu kena mari support lah. Tak. Bak isu dalam Direct Warrior ni, biar pengurus je hot setter. Kita penyokong ni ada untuk sokong je. Gomor Kelantan, gomor. Tapi abang sebagai fan ada rasa macam kecewa tak bila kemelut ni berpanjangan? Daripada dulu pun Kelantan tak habis-habis dia tipu masalah. Kalau bagi saya tu sebab dah terbiasa benda ni. Jadi kalau kita ambil malam benda tu melerik dah. Jadi kita buat tak tahu dah. Kita mari tengok game je. Mana pun abang tetap ada. Yes, ada sama. Kita lagi lah, gomor kata gomor. Gomor Kelantan, gomor. Beres. Thank you. Mana tak nampak? Tak nampak. Ni tudung tak nampak. Tak nampak. Sebab Kelantan banyak main sana kan. Harapan saya malam ni, kalau nak ayat menang tu mungkin susah lah sikit, tapi kita tetap nak menang malam ni tiga mata insyaAllah. Ada tak rasa kemelut yang melanda pasukan Kelantan FC sekarang ni macam menjejaskan moral pemain? Apa harapan sebagai penyokong untuk pasukan Kelantan? Saya sebagai penyokong tak campur lah kalau urusan pengurusan ke player ke. Kita sebagai penyokong tetap ada mana-mana pun. Saya ke Paroi itu, ke Kuantan untuk bagi sokongan. So ada tak macam berharap kemelut ni cepat selesai supaya pasukan boleh fokus? Kalau ikutkan memang nak kemelut ni settle cepat lah supaya benda-benda ni tak mengganggu prestasi player. Awak sebagai fan Kelantan akan terus menyokong walaupun apa terjadi? Akan terus menyokong sebab Kelantan ni adalah jiwa kita orang. Gomor Kelantan, gomor Kelantan. Gomor Kelantan, gomor. Tak kuat. Satu, dua, tiga. Gomor Kelantan, gomor. Semoga dapat tiga mata. So bila tengok minggu ni macam kemelut melanda Kelantan FC ni, macam sibuk orang perkatakan kan. Abang sebagai fan, apa harapan untuk melihat pasukan tak terganggu dengan benda-benda ni? Harap ada ni masalah ni bincang lah. Sama-sama dengan pengurusan semua,
dengan player semua. Ha. Abang berdua sebagai fan Kelantan, abang rasa apa pun terjadi akan terus tetap support Kelantan FC? Ah, ya, masalah tu tak lebih lah. Kita sebagai pesokong, kena sokong lah. Betul tak? Ha, sama lah. Alright, thank you. Thank you. Bye.